Baby Perak, macam mana Baby? Kita secara persiapan sedang dijalankan mengikut jadual. InsyaAllah segala urusan akan dipermudahkan. Perak akan bubar tak Baby? Perak saya rasa hari besok pagi kan? Bubar? Perak besok pagi akan bubar lah. Saya telah pun dimaklumkan. Tak tahu lagi lah, tunggu pengumuman. Terima kasih banyak. Terima kasih Baby. Terima kasih.